Kini diriku tidak bersimpati, masa depanku kabur, tetapi mataku cerah kian menyala. Semua halangan tak berbayar semangatku. Membara, laungkan suaraku memanggilmu, bersama lalu jalan hidupku. Walaupun tiada yang bersudi, ku akan tetap berjuang sendiri sentiasa. Kita jaga kita, mereka tiada masa untuk kita. Cuma kita berjasa untuk kita. Mereka tak tahu rasa hati kita. Sama-sama kita, kita jaga kita. Kita jaga kita. Siapa lagi kalau bukan kami? Orang luar jangan kecil hati. Siapa lagi kalau bukan kami? Jemput datang kalau berani. Aku saing untuk menang, cakap terang. Orang tenang kalau pagi patah sayap, petang aku cuba terbang. Sampai aku dalam hutan semua rimau aku serang. Ikat tangan masuk gelanggang, aku masih boleh tendang. Belakang aku tak lengang, kalau nampak jangan cengang. Kalau kacau benang kami nanti dengar gendang perang. Lepas tawan yang di sini lawan yang seberang. Bukan kami tak kenal tempat, dua kami kurang jadi lebihkan cepat. Walaupun satu dua kerat, kami tetap kejar kejayaan yang semakin dekat. Bukan kami tak pandai lihat yang atas, bahkan besar bila bawah yang berkiat. Jadi kami pasang niat baikkan keadaan semua yang terlibat. Walaupun tiada yang bersudi, ku akan tetap berjuang sendiri sentiasa. Kita jaga kita, mereka tiada masa untuk kita. Cuma kita berjasa untuk kita. Mereka tak tahu rasa hati kita. Sama-sama kita, kita jaga kita. Kita jaga kita. Siapa lagi kalau bukan kami? Orang luar jangan kecil hati. Siapa lagi kalau bukan kami? Jemput datang kalau berani. Assalamualaikum dan selamat malam. Kembali kita sekali lagi ke acara Jiwa Let's Talk Series. Dan pada malam ini kita akan bersama-sama dengan Dr. Sivakumar dan beliau akan menceritakan mengenai trauma yang dialami oleh mangsa. Okey. Saya Arquila Kamarudin dan saya akan menjadi host anda seperti biasa. Okey, pernah tak anda semua tertanya-tanya kenapa agak-agaknya mangsa ni lepas dah diperlakukan berkali-kali dan didera secara seksual berkali-kali tetapi mereka tidak bersuara. Okey, jadi pada malam ini kita akan merungkai kenapa mereka menutup mulut. Okey, baiklah, tanpa berlengah lagi saya hanya akan
memberitahu sedikit tentang Dr. Sivakumar. Dr. Sivakumar adalah konsultan psychiatrist di Columbia Asia Iskandar Puteri dan beliau juga adalah associate professor major in psychiatry Monash University Malaysia. Dan beliau telah berada di dalam industri ini selama 27 tahun. Okey, jadi tanpa kita melengahkan masa lagi, saya akan jemput Dr. Siva. Dr. Siva, hai! Hai Arquila, terima kasih. Okey, jadi Dr. Siva, can we start? Yeah. Hi, Angel. Oh ya, kejap I No nak problem. hold on. Hi, this is Angel. Hi, Angel. Hi, Encik Supian. Okay, alright. Jadi tanpa berlengah masa lagi dan sekarang pun dah pukul 8.30. Is it okay if we proceed, Dr. Siva? Yep, okay. Alright, okay. I give the floor to you. Alright, thank you. Terlebih dahulu ingin saya ucapkan terima kasih kepada Puan Arquila serta dengan Jewel untuk membagi saya peluang untuk berbincang sedikit sebanyak tentang isu deraan seksual di kalangan kanak-kanak dan remaja. Saya rasa sebelum ni memang ramai di antara kita yang mengikut sesi-sesi ini telah melalui beberapa sesi-sesi yang telah kira membagi kita informasi tentang pelbagai isu yang kena-mengena dengan deraan seksual. Tapi hari ini apa yang kita akan buat dalam setengah jam adalah untuk memahami dari perspektif abuse victim ataupun kira kanak-kanak dan macam mana mereka merasa mental trauma yang mereka lalui dan macam mana kita akan melalui ataupun membantu mereka. Nah, untuk memula ni, biar saya mula dengan beberapa statistik yang kita nampak ni. Walaupun slide-slide saya ni dalam bahasa Inggeris, tapi saya akan berbincang dalam bahasa Malaysia. Now, kebanyakan kita melihat ni, bila kita melihat seorang mangsa deraan seksual, yang kita sentiasa melihat ni adalah dari segi fizikal dan sentiasa kita lihat juga dari segi masalah emosi. Tapi berapa ramai daripada kita memang tahu bahawa ada relationship ataupun kaitan yang rapat di antara deraan seksual dengan masalah-masalah mental ataupun psikologi jangka waktu panjang. Malangnya di antara mereka yang didera, kurang daripada 10% yang kira nak berbincang ataupun rela nak buat report mengenai deraan tersebut. And kebanyakan daripada mereka yang didera ni malangnya tidak menerima bantuan yang sepatutnya. Dan lebih-lebih lagi, bila mereka balik ke rumah, mereka balik kepada deraan yang bersambungan. Dikatakan daripada study-study ataupun research yang kita dapat ni, lebih kuat ataupun lebih serius deraan itu, mangsa tu tidak akan berbincang ataupun tidak akan rela untuk berbincang tentang masalah tersebut. Now, lebih daripada 85% daripada kes-kes deraan di seluruh dunia akhirnya ditutup tanpa apa-apa disebabkan oleh kekurangan evidence ataupun mungkin mereka-mereka yang kira membuat report tu tarik balik. Jadi akhirnya soalan saya adalah, adakah mangsa deraan seksual di kalangan kanak-kanak dan remaja ni, adakah mereka menerima balasan yang sepatutnya ataupun adakah mereka menerima bantuan yang sepatutnya yang mereka terima. So itu yang kita akan bincang. Now, apa yang
terjadi ataupun apa yang berlaku ataupun sequelae selepas kes deraan tersebut. Yang kita nampak sentiasa adalah isu dari segi fizikal. Maksudnya mungkin tanda-tanda lebam, tanda-tanda luka yang kita nampak. And mungkin separuh daripada mereka akan mencirikan kira gejala-gejala dari segi emosi. Tetapi berapa ramai daripada kita sedar bahawa ada isu-isu sosial. Ada isu-isu kognitif. Kognitif ni adalah maksudnya dari segi fikiran, dari segi memory, dari segi pekerjaan setiap hari. Dan lebih-lebih lagi dari segi spiritual ataupun kerohanian. Now, we miss those huge things. Okay? So, sequelae selepas suatu insiden sexual abuse adalah bukan saja fizikal dan emosi, tetapi ada sequelae dari segi sosial, dari segi kognitif dan juga dari segi kerohanian seseorang mangsa. Now, untuk memahami apa yang berlaku kepada seorang mangsa deraan seksual, kita mula-mula kena faham macam mana perkembangan otak di kalangan mereka yang masih muda lagi. Now, kita kena faham bahawa otak manusia, perkembangan otak manusia berterusan sehingga umur, most of the places sampai umur 20 tahun. Dan selepas itu, perkembangan itu kira berkurangan hanya ke tempat-tempat yang tertentu. Now, apa yang kira mungkin menjadi satu isu yang boleh affect perkembangan otak? Satu adalah genetik, itu yang kita faham. Tetapi peranan persekitaran adalah satu peranan yang agak besar. Ramai memang tidak faham macam mana peranan persekitaran tu boleh mengubah cara pembesaran ataupun perkembangan otak. So, contohnya, kalau persekitaran adalah persekitaran yang positif, maksudnya seseorang kanak-kanak tu menerima kira support yang baik, apa yang akan berlaku adalah mereka akan menerima satu perkembangan yang positif. Apa yang berlaku dalam otak adalah bahan kimia yang positif ataupun dalam bahasa Inggeris disebutkan excitatory neurotransmitter. Nah, neurotransmitter ni adalah bahan kimia. And kalau persekitaran dia positif, yang kita nampak ni adalah neurotransmitter yang positif yang akan dirilis. And neurotransmitter ni akan membantu perkembangan otak. Jadi maksudnya neuron-neuron dengan perkembangan yang lain. Tetapi misal kata kalau persekitaran tu negatif, yang kita nampak adalah bahan kimia yang negatif ataupun dikatakan inhibitory neurotransmitter. Contohnya macam dalam keadaan stres yang agak tinggi, kita nampak bahan kimia kortisol bertambah. Dan kortisol ni kira menjejas perkembangan otak. Dan bila perkembangan otak tidak berjalan dengan yang sepatutnya, kita akan dapati bahagian-bahagian otak yang tertentu akan jadi tipis. Dan bila mereka jadi tipis, ada pelbagai consequences yang mungkin berlaku. Yang itu yang kita akan bincang seterusnya. Biar saya bincang sedikit tentang the mental iceberg. Soalan yang kita sentiasa tanya diri kita, mengapa kadang-kala kita berjumpa dengan seorang mangsa yang memang tak suka ataupun tak rela nak membuka mulut ataupun berbincang, ataupun ada mangsa-mangsa yang kadang-kala datang langsung tak ingat ataupun langsung lupa. Masih datang kepada fikiran saya ataupun memory saya, salah seorang klien saya yang awal, suami isteri yang datang ke klinik saya, masalah dia memang dah kahwin 5 tahun. Tetapi walaupun dah 5 tahun berkahwin,
masalah dia tu memang suami itu memang tidak dapat rapat kepada isteri, kerana setiap kali dia datang rapat kepada isteri, dia merapati isteri, memang isteri akan terkejut, dia akan jerit, So suami itu memang fikir mungkin isteri ini memang ada masalah mental ataupun masalah psikologi. So dia dibawa ke klinik psychiatry untuk pemeriksaan. Dan selepas beberapa sesi, barulah kita dapat tahu cerita bahawa sebagai seorang kanak-kanak lebih kurang dalam umur 15 tahun, si isteri itu memang pernah melalui deraan seksual. Tetapi apa yang berlaku selepas deraan seksual ni, dan deraan seksual dan kira perpetrator tu adalah kira ahli keluarga yang rapat. Walaupun si mangsa ni kira dah komplain kepada isteri, kepada mak dia, tapi mak dia kata tak nak report, biar kita duduk diam, tak nak bincang. Dan masa tu memang dia rasa bersalah kerana dia rasa mungkin salah dia yang perkara ni berlaku. Tetapi apa yang berlaku selepas itu, dia tanpa apa-apa ni memang dia terus lupa akan peristiwa tersebut. And itu umur 15 tahun. Bila saya berjumpa dia di klinik ni, dia dalam umur 25 tahun, maksudnya 10 tahun. 10 tahun dia terus tak ingat akan peristiwa tu. Dan dalam 10 tahun tu, dia terus belajar, pergi ke universiti dan keluar dengan ijazah seorang cikgu. Dan dia bekerja dengan okey sehingga masa perkahwinan. Now, apa yang telah berlaku di sini adalah otak manusia. Otak manusia ni memang ada kuasa untuk menekan dan tolak kira memory-memory yang negatif ataupun memory-memory yang mungkin membawa padat kepada diri ataupun badan manusia. So, Sigmund Freud, seorang psychoanalysis, telah mengemukakan teori topographical model, dan kata Sigmund Freud, otak manusia ni memang ada, kalau kita melihat ni memang ada 3 bahagian dari segi struktur. Satu, the conscious mind, ataupun apa yang sedar, apa yang kita nampak ni. Yang kedua adalah the subconscious mind. Subconscious mind ni adalah satu lapisan yang nipis ataupun tipis. Tetapi 3/4 daripada otak ni adalah the unconscious mind. Unconscious mind ni adalah suatu yang kita memang tak dapat terokai. So, memory-memory yang negatif, memory-memory yang membawa padah kepada manusia akan ditolak ke unconscious mind oleh apa yang kita sebut sebagai defense mechanism. Now, defense mechanism adalah mekanisme yang kita sebagai manusia sentiasa guna. Contohnya, bila sesuatu yang berlaku dan kita tidak mahu kira dimarah ataupun oleh orang lain, kita mengguna mekanisme itu. Contohnya, kita pernah dengar kira mangsa-mangsa seksual ataupun mangsa-mangsa di mana dia dicolik dan disimpan, and selepas beberapa tahun, mangsa tu kira membina suatu affection ataupun emosi kepada perpetrator. Walaupun perpetrator yang kira mencolik dan kira mendera mangsa, tetapi akhirnya selepas beberapa tahun, bila ditangkap ataupun bila polis mendapat tahu tempatnya, mangsa tu tidak rela kira nak expose perpetrator. Contohnya macam Stockholm Syndrome. So, itulah contoh-contoh di mana kira defense mechanism ni diguna. Dan inilah yang telah berlaku yang kita nampak ni dalam contoh yang saya bagi ni, 10 tahun wanita tu memang tidak kira mencirikan sifat apa-apa, sifat trauma ke, sifat apa ke, tapi selepas dia kahwin, barulah insiden kahwin dan rapat dengan seorang lelaki itu telah trigger balik memory-memory yang lama. Tetapi kita kena faham bahawa kesan ke atas seorang mangsa bukanlah psikologi sahaja. Ada kesan-kesan fizikal yang saya akan terangkan. Walaupun slide ni kira banyak gambar dan banyak tulisan ni, saya akan terangkan secara ringkas. Bila seseorang mangsa dera seksual berlaku, pergolakan yang berlaku dalam otak ni adalah pergolakan hormon dan bahan kimia neurotransmitter.
Dan apa yang berlaku bila pergolakan ni berlaku, dalam jangka waktu yang panjang, ada kesan-kesan ke setengah-setengah bahagian otak yang akan membawa kepada pada ataupun sequelae daripada child abuse. Satu adalah bahagian yang disebut sebagai hippocampus. Now, hippocampus ni adalah bahagian yang warna kuning yang kita nampak ni. Cursor saya ni sedang tunjuk. Okey, warna kuning. Now, hippocampus untuk manusia adalah satu gudang storage. Gudang storage untuk memory. Jadi apa yang kita belajar, pengalaman, semua akan masuk ke hippocampus. Dan didapati, studi-studi itu didapati memang di kalangan mangsa-mangsa deraan seksual, hippocampus ni ataupun kepadatan hippocampus berkurangan. Dan itulah sebabnya banyak isu memory dan banyak isu lupa di kalangan mereka yang ada masalah sexual abuse because it affects the hippocampus. Kedua, bahagian yang disebutkan amygdala. So amygdala adalah bahagian hijau. Dan kalau kita melihat bahagian otak manusia, amygdala ni dalam, it's a very deep structure. Dalam seseorang kanak-kanak di mana deraan ni berlaku, amygdala ni jadi lebih aktif. Dan bila dia jadi lebih aktif, dia membawa kepada gejala-gejala kemurungan, major depression, gejala-gejala takut, risau, seolah-olah simptom-simptom ataupun gejala PTSD, post-traumatic stress disorder, di mana seseorang mangsa akan selalu mimpi balik kepada insiden, asyik takut, risau, resah dan juga membawa kepada masalah panik ataupun anxiety. Ketiga, struktur corpus callosum. Corpus callosum ni adalah bahagian yang warna merah. Corpus callosum ni adalah bahagian yang menyambung bahagian kiri dengan bahagian kanan otak manusia. Now, bila di kalangan mereka-mereka yang ada mangsa seksual, corpus callosum ni jadi tipis. Jadi maksudnya, connection di antara right and left hemisphere otak ni tak berapa baik. Itulah sebabnya kadang-kala apa yang kita nampak, rasa dengan tingkah laku tu berbeza. Dan ini membawa kepada perubahan tingkah laku seseorang. Seseorang tu akan kehilangan kepercayaan pada manusia, kepada keluarga dan akan mencirikan sifat-sifat yang kita sebut sebagai sifat-sifat borderline personality disorder. Yang keempat adalah kesan ke atas cerebral cortex. Cerebral cortex ni adalah bahagian depan. So inilah cerebral cortex yang warna coklat ni. Okay? Now cerebral cortex ni mengawal ataupun dikatakan it's a controller for the brain. Dan bila seseorang melalui deraan seksual, kepadatan cerebral cortex berkurangan. Dan ini membawa kepada ciri-ciri kemurungan. Akhirnya adalah cerebellum. Cerebellum adalah warna pink. Kita nampak kepadatan cerebellum ni juga berkurangan di kalangan mereka-mereka yang ada deraan seksual. Dan bila berkurangan, kita dapat seseorang kanak-kanak lama-kelamaan akan jadi lebih aktif dan lebih agresif, lebih impulsif dan mencirikan sifat-sifat attention deficit hyperactive disorder, ADHD. Tapi tolong faham, bila saya kata perubahan ni berlaku, dia bukan berlaku dalam sehari dua, tapi dia berlaku dalam satu tempoh waktu yang panjang, over a period of time. But the impact is strong enough. Saya juga nak menitik berat bahawa kadang-kala kita berjumpa ramai di kalangan kira mangsa-mangsa deraan seksual semasa kanak-kanak, bila mereka membesar, lebih di kalangan wanita, mereka kehilangan libido ataupun minat seks. Dan
untuk memahami mengapa ini berlaku, kita kena tengok kesan ke atas bahagian otak. Now, bila kita melihat bahagian otak dalam gambar raja ni, bahagian otak ni kira menggambarkan, jadi maksudnya gambar ni, otak ni memang dia menggambarkan ataupun schematic control untuk seluruh badan. Itulah sebabnya bila seseorang tu dapat stroke, dia terpulang pada bahagian mana stroke dia. Kalau stroke dia bahagian, misal kata di bahagian sini, kaki dia memang tak boleh bergerak. Tetapi apa yang berlaku di kalangan mereka yang ada deraan seksual, bahagian genital ataupun kira female sexual organ ataupun tempat kemaluan yang di atas kira representation ke atas otak ni, kepadatan tempat tu akan berkurangan, dan efek dia adalah bila mereka membesar, mereka kehilangan minat untuk seks. Dan itulah mungkin sebab, salah satu daripada sebabnya seseorang tu memang they are scared or they sort of lose interest in sexual activities. So kita kena faham bahawa lebih daripada, bukan dia bukan saja psychological, tapi ada perubahan fizikal yang berlaku di kalangan mangsa-mangsa seksual. Now, ramai di antara kita rasa bahawa parut-parut ataupun scars of the sexual incident boleh kehilangan. Tetapi malangnya, dia bukan sesenang itu. Sometimes we tell them, just snap out, okay? But it's not as easy as that. Some wounds don't heal, even with time. So, itu yang saya memang nak titik beratkan. Kadang-kala perasaan malu, perasaan kecewa dan kira lose hope ataupun perasaan marah perlu dikeluarkan oleh kanak-kanak, dan dua cara. Satu, emosi-emosi itu boleh disimpan dalam ataupun directed inward, ataupun boleh dikeluarkan directed outward. Bila mereka keluarkan ataupun directed outward, apa yang kita nampak adalah gejala-gejala agresif, gejala impulsif. Ramai daripada mereka menjadi hyperaktif. Mereka terlibat ataupun terjerat dalam anasir-anasir yang kurang baik, curi, berjudi, dan ramai di antara mereka akhirnya menyalahguna dadah, substance abuse. So much so that bila kita melihat di kalangan adult ataupun remaja dan mungkin dewasa, mereka yang menyalahguna substance, kita, dan lebih-lebih lagi di kalangan wanita, kita sentiasa tanya soalan mengenai adakah insiden sexual abuse semasa kanak-kanak. Kerana it is that significant. Kalaulah simptom-simptom itu dimasuk ataupun is directed inwards and kept in, kita nampak bahawa mangsa bila membesar boleh mensifatkan gejala-gejala kemurungan, depression, keresahan, anxiety seperti panic disorder, boleh sampai ke tahap suicidal ideation, niat bunuh diri, dan ramai mensifatkan simptom-simptom post-traumatic stress disorder ataupun masalah mengingat balik kira insiden-insiden yang lama. So, kita kena faham bahawa sometimes we think it's as simple as, when someone comes in with a report, and kadang-kala kita tolak report, kita tutup report, dan kita cuma memikir sekadar report dan apa yang kita boleh buat dari segi balasan kepada perpetrator. Tapi jangan lupa bahawa kesan dia actually adalah kepada mangsa. So you'll find that, if the problems are not resolved, kalaulah masalah-masalah ni tidak diselesaikan, inilah yang boleh berlaku dalam jangka waktu panjang. Mangsa tersebut dalam masa akan datang
boleh mensifatkan beberapa masalah oleh sebab satu, impact insiden yang telah berlaku. Kedua, perubahan psikologi yang telah berlaku. Dan yang ketiga yang kita baru belajar, perubahan fizikal ke atas otak mangsa tersebut. Yang kita boleh melihat adalah satu, somatoform disorder. Somatoform disorder ni adalah masalah sakit. Kira mereka datang dengan simptom-simptom ataupun gejala sakit badan, sakit tubuh, tapi bila dicek memang langsung tak ada. Dan kebanyakan daripada mereka yang datang dengan somatoform disorder ni ada sedikit sebanyak kemurungan. Dikatakan satu kajian yang telah dilakukan di negara Australia di mana sekumpulan wanita remaja yang datang ke klinik dengan komplain sakit ataupun more of symptomatic, masalah gejala sakit ni, mereka dibagi interview dan questionnaire untuk mengenal pasti masalah depression, dan didapati ramai daripada mereka ada depression. Dan 90% daripada mereka yang mensifatkan gejala-gejala tersebut telah didera seksual semasa kanak-kanak. Kedua, post-traumatic stress disorder. Ini adalah satu yang kerap kita jumpa di kalangan mereka yang telah melalui satu insiden yang traumatic. Lebih-lebih lagi kalau insiden tu kira melibatkan gangguan seksual. Yang ketiga, dissociative identity disorder. Dissociative identity disorder ni adalah mereka-mereka ini yang asyik lupa. So, nampaknya macam ada setengah-setengah orang ni memang yang tiba-tiba mereka lupa sebahagian daripada kehidupan mereka. Saya masih ingat lagi seorang klien saya, umur beliau sekarang ni dalam 17 tahun. Apa yang telah berlaku ni, beliau memang datang dengan masalah kemurungan, masalah tingkah laku, dan memang tak dapat mengenal pasti mengapa sebabnya. Dan selepas beberapa sesi, bukan nak kata beberapa sesi, tapi selepas bertahun, 1-2 tahun dia berjumpa dengan saya, barulah datang memori sedikit demi sedikit tentang insiden deraan seksual ni semasa beliau berumur 6 tahun. Di mana beliau berada di rumah caretaker kerana ibu bapa beliau bekerja, dan anak caretaker tu kira telah mendera beliau secara seksual. Tetapi lepas tu memory dia terus out, dan bila kita berbincang barulah slowly dia datang balik kembali. Borderline personality disorder. Now, borderline personality disorder seperti saya kata, kadang-kala oleh kerana perubahan yang telah berlaku, ini adalah satu personality seseorang. Lebih-lebih lagi di kalangan wanita, di mana seseorang wanita tu akan besar tanpa kepercayaan. There is no trust in relationships oleh kerana pengalaman yang lepas. Mereka akan membesar dengan rombakan emosi. So, emosi mereka asyik bergelora, kadang-kala mereka kemurungan, ada niat nak kira self-harm, okay? So, this is a very unstable personality. Panic disorder, seperti saya kata, memang dia gejala-gejala anxiety. So, jangan lupa bahawa walaupun kes berjalan ataupun kes tak berjalan, tetapi our concentration here should be the victim, mangsa. Kerana when we look at it in the long term, mangsa lah yang kira akan membawa the most sequelae or kira kemudaratan yang teruk, bukan perpetrator. So, dengan pengenalan kepada apa yang telah berlaku ni, apa yang sepatutnya dijalankan ataupun what is the best or the optimum treatment intervention di kalangan child sexual abuse survivors. Nombor 1 adalah symptom relief. Kita mesti melihat apakah simptom di kalangan mangsa. So seperti yang saya kata, bukan semua orang akan kemurungan, bukan semua orang akan jadi mendapati personality yang kira yang mengganggu mereka. Ada pula yang kira tak nampak apa-apa, ada yang diam. Kita kena jaga
mereka yang diam diri, kerana mereka yang diam diri itu mungkin tidak akan mensifatkan ciri-ciri buat masa selepas sahaja insiden, tapi mungkin mensifatkan gejala-gejala yang saya baru sebutkan ni mungkin 10 tahun selepas. So you have to look into the symptom and treat accordingly. Di sinilah kira sesi-sesi psikologi membantu untuk membantu mangsa menghilang ataupun kira mengatasi perasaan-perasaan ataupun gejala-gejala, kerana ramai di antara mangsa akan membawa gejala macam they start blaming themselves, guilt, regret, so itu perlu diatasi. Yang kedua, destigmatization. Saya rasa itu memang amat perlu, dan kadang-kala oleh kerana keasyikan merawat seseorang, kita lupa untuk destigmatize. Dan most of the time destigmatization is done best through therapists, through group-group yang boleh membantu. Penting adalah untuk menunjukkan bahawa this is not your fault. So you got to increase self-esteem. Self-esteem adalah perasaan bahawa seseorang tu boleh berterusan. Kadang-kala otak melalui proses yang saya dah bagi tahu, defense mechanism, akan memotong perasaan-perasaan tu. Itulah sebabnya kadang-kala kita nampak setengah-setengah mangsa macam tak ada apa-apa yang berlaku. Mereka terus macam normal aja, walaupun kita dengar deraan tu dah banyak tahun. Kadang-kala otak melakukan tu. Tetapi kita kena jaga-jaga, just because benda tu sudah ditolak ke unconscious mind, tidak semestinya kita rasa okey dah selesai, kerana benda tu akan timbul semula. Dia hanya memerlukan satu stresor ataupun satu sesuatu yang boleh ungkit kembali gejala-gejala tersebut. Dan yang terakhirnya adalah untuk elak deraan seksual yang berterusan. Kadang-kala kita lupa bahawa mangsa akan kembali kepada persekitaran yang sama dan berjumpa dengan orang yang sama, perpetrator yang sama, dan benda yang sama akan berulang. So, itulah sedikit sebanyak mengenai input saya dari segi fahaman dari kira seorang mangsa deraan seksual. Dan mungkin kita boleh berbincang lagi Arquila tentang apa yang memang soalan-soalan yang kira mereka nak tanya ataupun apa yang kita boleh bincang lebih mengenai ini. Okay, wow, malam ni punya topic and sharing is very jelas and clear and I learned a lot. Okay, jadi untuk audience kita, sekiranya anda ada soalan untuk bertanya, bolehlah mula menulis di keyboard anda dan bertanyakan soalan untuk Dr. Siva jawab. Sementara kita tunggu soalan daripada audience, saya akan bertanyakan soalan kepada Dr. Siva. Jadi, selain daripada management yang doktor sebutkan yang 4 tadi, okay, sekiranya mangsa develop mental illness yang doktor sebut macam post-traumatic stress disorder ataupun depression ataupun dissociative, adakah mereka perlu jumpa dengan psychiatrist, makan ubat? Macam ni kita nak bantu mereka? Alright, I think itu satu soalan yang baik, Arquila. Now, yang kita kena faham ni memang setiap individu ini memang berbeza, and kira penerimaan trauma, penerimaan stres memang agak berbeza. So, saya akan kembali kepada soalan Arquila, tapi walaupun seseorang mangsa deraan seksual tidak mensifatkan apa-apa gejala selepas kejadian tersebut, tidak
maksudnya kita boleh lepas tangan ataupun kita boleh just forget about mangsa tersebut. So saya rasa follow up mangsa in the years to come itu agak penting, kerana seperti yang saya kata, kadang-kala gejala-gejala yang kita nampak ataupun yang kita dah bincang tadi itu tidak akan timbul dalam sehari dua ataupun mungkin tidak dalam setahun dua. Kadang-kala dia akan timbul dengan masa. So the follow up is so important. There must be a very close follow up. Yang penting ataupun untuk kanak-kanak, the first sign of a problem adalah kemerosotan dari segi prestasi sekolah. So kalaulah balik pada soalan Arquila, macam mana kita nak merawat? Kalaulah misal kata malangnya ada ciri-ciri tersebut, ya, mereka terpaksalah berjumpa dengan seorang ahli psikologi ataupun seorang pakar psychiatry untuk mendapat menerima rawatan. Now, kita kena faham bahawa rawatan, bila saya menggunakan istilah rawatan tidak semestinya maksudnya ubat-ubatan, tapi rawatan boleh datang dalam bentuk psychological therapy juga. Dan kadang-kadang kita menggunakan banyak psychological therapy seperti cognitive behavioral therapy untuk membantu, ataupun untuk mereka yang ada borderline, biasanya kita menggunakan cara-cara psikologi yang lain. There was a question, can a victim come over the incident in the long run, or will it be permanent sequelae? That's a good question, Puan Kamala. I don't have that answer actually, whether yes or no, but yes, dengan rawatan ataupun dengan pendekatan yang sepatutnya, I would say ramai daripada mereka berjaya mengatasi trauma yang telah mereka lalu. Tetapi problem dia ni, we are missing a lot of people. We are missing a lot of people. We are not detecting people well. So seperti saya, dan kira saya berbeza dari berbanding dengan Joel, kerana Joel menangkap mereka semasa sahaja selepas insiden. Tapi saya melihat mereka setelah mereka menjadi remaja ataupun kira adult. So we are missing a lot in this sense. But with proper management, with proper follow-up, yes, I believe that many of the traumas can be overcome. There are so many new ways of, there's a lot of research into it, okay? Saya memang galakkan mereka yang memang betul-betul minat research, walaupun tak sampai ke negara kita. There's a lot of new research in treating sexual trauma victims. One way is using something called as hyperbaric oxygen therapy, okay? It's in research. It's not gold standard, okay? So I'm not recommending it to everyone, but it's there on research and it's a lot of publication dekat research. Hyperbaric oxygen therapy ni adalah bila kita masukkan seseorang dalam satu container di mana tekanan udara tu memang lebih tinggi dan mereka dapat lebih 100% daripada oksigen. Dikatakan membantu untuk kira rejuvenation. Normally it's done for TBI, for traumatic brain injury. Dan daripada kajian, mereka dapat banyak similarity di antara mereka yang ada traumatic brain injury adalah mereka yang kira telah melalui kemalangan dan ada injury kepada ada kerosakan kepada otak. Mereka daripada kajian mereka dapat banyak persamaan di antara mereka mangsa-mangsa TBI dengan mangsa-mangsa deraan seksual. So this is something new, very new that's actually come up, and just like that, so many other research into it. So yeah, I think the chances are still there. Okay, soalan Puan Liza, mengapa ada mangsa yang sudah dewasa tidak berupaya untuk elak diri dari didera secara seksual dan telah didera berkali-kali? Okay, saya rasa
satu soalan yang agak penting, satu soalan yang agak penting. Kadang-kala saya bermula just now, I started off with the brain and the brain development, and I said dia bermula daripada genetik, okay? And bukan sahaja genetik, tapi environment ataupun persekitaran memain satu peranan. Kajian telah menunjukkan bahawa bila ada sekumpulan daripada mereka bila didera sebagai seorang kanak-kanak, mereka akan membesar dengan perasaan-perasaan yang sebegitu kerana mereka tidak they don't go through proper treatment or proper follow up, so they carry that feeling. So mereka satu akan menjadi mangsa kepada kira perpetrator yang lain semasa mereka membesar, ataupun mereka akan menjadi perpetrator. Now why it happens is a postulation. There is a theory. Victims as children become perpetrators as adults. This is called identifying with the aggressor. It's a theory which was brought up by, I can't remember the name, but then it was carried on by Anna Freud. So what it says, apa yang teori itu explain adalah bila seseorang tu didera, mereka akan menjadi rapat kepada, walaupun bila kita mendengar ni kita rasa agak susah nak menerima, tetapi bila seorang kanak didera, mereka akan jadi lebih rapat kepada perpetrator, especially bila dalam kes-kes culik and all these things. But you find that they become closer to perpetrator rather than the entire family, because nobody wants to believe them, and so much so that they become perpetrators because one, the fear of being abused, so they become the perpetrator, and they find that it's a way of showing love. It's a way of showing love. So there are a lot of theories behind it, and a lot of people get into that kind of situation. Mereka masuk kepada, ataupun mereka kira mencari seorang pasangan yang menjadi perpetrator kerana mereka mendapati ataupun telah membelajar bahawa cara untuk orang bagi kasih sayang, or people only can shower love in the way of harming them or abusing them. So it's the way the development has actually gone on. It's a wrong way, and that is where we have to actually put this a stop and teach people. Some of the victims forget about what normal love is, and they start understanding love and affection as abuse. So they only see abuse as love and affection, and they grow up like that, and that's the reason why they set themselves up and they actually get into abusive relationship, and then they leave the person, they go into another abusive relationship, because that's where they derive pleasure. Now this all happens because it's not stopped and no proper psychological work is done. So it's very complex. We really don't understand 100% of it as yet. Yeah. What are some support parents and society can provide for survivors of sexual abuse? Yeah, I think that's a good question, Shani. Something that's very, very important, because sometimes we, as a closed society, I mean, I'm going to go out and say that we are a closed society. We don't talk much about this. Stigma is a huge thing in the Asian society, and we really don't talk, we don't fight, we don't defend victims. Sadly, sometimes victims are not even believed, and cases that go to court gets thrown away because of the nitty-gritty evidences and all those things. So it's us, I think, as a community, now understanding a bit more about not just the trauma, not just the emotions, but there are very clear
physical, structural changes in the brain that can happen if you don't do something. I think one is standing in and giving that support to the victim, very important. And I stand and salute the work that Jewel does, because what they do is they are giving the education and the awareness to the society, that this is not the way we do it. Saya bekerja di Kelantan saya bertugas selama 10 tahun, dan semasa tempoh saya bekerja di sana, banyak kes yang saya jumpa, especially daripada ladang-ladang, estate, and salah seorang perpetrator, bila kita tanya jawapan mengapa dia melakukan deraan seksual ke atas anak dia sendiri, dia menggunakan algoritma sebagai anak saya ni sebagai pokok. So, saya yang tanam dia, saya yang bagi dia makan, saya yang menyiram, dan bila dia besar, bila ada kira buah, kira hak saya lah untuk memakan buah. So, as difficult as it, for anyone to listen to it, it's sometimes the mindset of certain people that we have to change, that's really not right. As much as we like to believe that we are in Malaysia, in a very advanced country, there are still, perpetrators running around doing such thing. A lot of people perpetrate because of power, because of fulfillments that they need, So those are things that we really need to bring to the awareness of people to stand up for victims. So I think those are some of the things that we can actually do. Okay, kanak-kanak mangsa seksual, adakah mereka akan ketagih seks? Ya, Puan Liza, ya. Ini saya bagi maklumat ni dari segi kajian yang kita dapat di overseas, di negara lain. Now, kita ada dua hormon. Kita ada dua hormon yang mengawal seks. Satu adalah dinamakan oksitosin, and satu lagi adalah dinamakan vasopressin. Now, oksitosin adalah hormon yang membagi kita kepuasan, and juga oksitosin dalam kawalan yang normal lah, membantu seseorang kira memahami bahawa bila kita dah family, monogamy is what we should do. That means one husband, one wife, and the other one is vasopressin. Vasopressin ni adalah sesuatu hormon yang increases your sexual urge. So in most people there is a balance of both. But apa yang berlaku dalam mereka-mereka yang ada deraan seksual ni, they found that tempat-tempat ataupun bahagian otak yang kira mengawal ataupun hormon oksitosin ni, kepadatan tu mengurang, and there is lesser level of oxytocin, higher level of vasopressin. So what happens is, in these people, mereka kerana low oksitosin, mereka tak ada kepuasan seks. Walaupun mereka melakukan seks, tak ada kepuasan. And mereka, oleh kerana tak ada kepuasan, mereka mencari kepuasan. And second, oleh kerana vasopressin ni tinggi, sexual urge tu tinggi. So itulah sebabnya sexual urge tinggi and kepuasan turun, mereka asyik, kira nampaknya macam addicted to sex. But well, I wouldn't put it addicted to sex. It's because of the changes that happens in your body. So putting it into understanding so you know why it happens. It doesn't happen to everyone, okay? It doesn't happen to everyone. It is only some people, and this is how it's found in research. You see an increase of children offending to other children. Is there any treatment for children offenders?
Well, I'm not an expert in that, Jenny, but I'll try. Yes, there is, offending. I'm taking it as sexual offending. I'm taking it as sexual offending. Yes, yes, there is, and I think the way that we actually approach a sexual offender, especially among children or teenagers, is actually psychological. The first thing that I will always look, I will ask why. Why is this child offending another child sexually? Now, most of the time, the answer would be in your house, in your family. I'm not blaming the parents every time, but I'm saying that that's always the answer. Whenever you see something going wrong in a child or a teenager, the problem is always in the family. You've got to go back. And that's why we do a lot of family therapy whenever we see kids. So we work with the kids, we talk about why, reasons behind every behavior. Offending is a behavior, is a reason. So don't take it as just the behavior. Look and dig deeper. What is the reason? It might be so many things. The child, I've seen some kids go out and sexually offend others because he was being sexually molested by the other males in his house. I had one young boy who was brought by a friend. My friend is a lawyer, and this chap was in his 20s, and he was sexually molested by tuition. It's a male. Huh? He was sexually molested by a tuition or tuition teacher's son when he was 10 to 12 years old. He only came out to take a case against him when he was in his 20s because he just forgot about things. His memory just went out. And what happened was the reason why the other boy was offending, I'm not giving an excuse, was because he was sexually molested in his house. So he started molesting others. Why? Sometimes you lose face, you lose control, you lose your ability to control things. So to gain back control, you do it onto others. And that's what they've been taught. You want to control someone, you do it onto a person. So it's been taught. And that's the thing that we've got to put a stop to, So we had to work with, we couldn't work with the perpetrator because we didn't know where he was, but we had to work with this boy. We had to work with this boy so that he doesn't go on to do it or to further sexually abuse another person. Okay, Dr. Siva. So from there, would you say that we can stop the cycle of sexual abuse? I'm not going to say that because you got to remember that we are dealing with the human race, and sex is one of the core requirements of human existence throughout the years. And when we look at human history, there's always an aberrant behavior that always occurs. So it always stems from upbringing, it always stems from the environment, and most of the time it happens because the environment has never been supportive. Here in Malaysia, some of the reasons why people don't report goes back to culture, goes back to family values. Although research has shown that the strongest determinant why a person will not complain or will not open his mouth is actually not who the perpetrator is or how close they are, which we think, we always thought it was, but it's been shown or proven that the strongest point is the intensity or the effect of the act to the person. So if it has affected the person very emotionally,
the person is not going to talk. And it's seen very strong among boys, you know. It's seen very much among boys. They will never talk compared to female victims. Okay, then kalau macam gitu, adakah hubungan di antara homosexuality dengan penderaan sexual abuse? Maksudnya what I'm trying to say is maybe because somebody was sexually abused while he or she was a child, so when they membesar, they decided to Understand the question. Yeah. But please do understand that as I explained this, the MSM population, or males having sex with males, or commonly known as the homosexual population, are basically born that way. So a major part of it is due to genetic, biological changes. Yes, going back to your question, yes, there have been a small percentage of people who have changed or who have converted because of behaviors, because of the environment. For example, being sexually molested as a young boy, basically they tend to take up homosexual tendencies. Reason is they feel and they have learned over a period of time that that's most comforting to them. That's most, how would I put it? I would say what comes naturally to them. So they find going out and courting a girl so difficult. They find it so much easier being among the same sex, the same gender, and it becomes a behavior. Yes, it can happen, but do understand that that's a small percentage of the MSM population. Okay, alright. So actually, I really like your word comforting. So, comforting. How do we define comforting? Is actually different, kan? With every person. That's why some initially tadi you cakap, when someone is being abused, they find that by being beaten, that is love. Yeah. Alright. So jadi, I mean, when that happen, usually mangsa dia akan start to stop loving themselves, correct? True. So they will end up being in a toxic relationship. And Well, even I'm not going to say a toxic relationship. I mean, it all depends on many factors. Like, for example, if kalau kita mengambil contoh, let's take the example of a Stockholm syndrome, right? Now, when you look at that case, you must understand that one, it was done over a period of years. So the reason why it was Stockholm was because it actually took place there, you know, and the girl was kidnapped and she was kept over a period of years. I just can't remember how many years, you know. Finally, to my understanding, the perpetrator killed himself. Now, he had some problems himself, you know. But during that period of years, you know, initially, yes, it was traumatic. But after some time, what the defense does, or this is where the defense mechanisms come in. What the defense does is it converts hate, fear into love. Because it's so much easier to live with that person when you long for him, when you love him, rather than fearing him. And all those small things like, you know, okay, I'm going to open you and let you to the toilet, I'm going to give you food, you know, it's looked as attention, care, love. So it's no longer toxic. You know, it may be toxic in the beginning because it's hate and fear, but later on, the defense takes over your entire brain and converts it into a relationship
So much so that in the Stockholm Syndrome case, when the victim was actually released, after they found him, after he killed himself, she escaped. And when the police found the place, she had nothing bad to say about him. She praised him. And surprisingly, she actually, till today, she's, if I'm not mistaken, I think she's bought over the house, or she goes and cleans the house, and she still has memories with the house. And she never complained about him. She never lodged a report about him. Not because of the fear, he's dead and gone, but because of the attention and the love that she got. And that's actually surprising what the brain can do, how the brain can convert hate and fear into love. Okay. Yeah, actually, kenapa I asked was that when we are talking about child sexual abuse, sometimes child tu, they can be abused just by watching the parents punya act. You know, so sometimes when they grow up, seeing the parents having this hate and love relationship, it kind of like give trauma to the child. Okay, so that is that classically doesn't come under abuse lah. That doesn't come under abuse because there is from what I understand, your question is someone visualizes, isn't it? Someone visualizes a sexual act that goes on and gets affected by it. Yes, you can get affected by it. You can get psychologically affected by it if you really are at an age where you can't understand, or you can't so basically understand what's going on, if you're not at that age. So it can basically affect you and change the way, I wouldn't call that an abuse lah, but if you're asking the question, can it actually change? Yeah, it can actually change because it's behavior, it's what people see. And that's the reason why in schools, we must have sexual education, talking to people about and explaining what sexual education is, what's proper sex, and especially the victims. I think one of the steps I told you, to stop re-victimization, you've got to teach them to say no. You got to teach them what's right, what's wrong, what's normal, what's abnormal, what can be done, what should not be done, those kind of things. So that's where the education come in. Okay, jadi kita ada satu lagi soalan dan saya pun tak tahu sama ada ini adalah soalan yang terakhir ataupun tidak. So, audience, if you have more questions, do ask. If not, then this might be the last question for Dr. Siva for tonight. Okay. Panjang, Doktor. Okay, saya kena ambil masa untuk baca ni. Okay. Jadi key point dia dekat sini is bila dia sakit, dia bercakap macam budak 7 tahun, and then dia ada rasa seperti dia berada di luar badan, something like that, kan? Alright, okay, tolong jawab. Okay, I think that's thank you for the question. Terima kasih untuk soalan tu. Dan saya rasa pun itu adalah satu contoh yang terbaik peranan defense mechanism di otak manusia. So apa yang telah berlaku, defense mechanism adalah kira kaedah-kaedah di mana otak membantu ataupun mengelak kemudaratan kepada seseorang. So, apa yang otak akan melakukan pada masa tertentu, dia akan membawa diri kita kepada satu tempat ataupun satu peringkat umur yang kita rasa comfortable.
So this is what has happened, when you were under stress, when it took place, you basically went back to what we call as, it's gone back like to an infant stage. So you're moving back in time to a place where kita rasa comfortable, and kita rasa pada umur tu kita dapat banyak support, kita rasa orang akan menjaga kita dan tak ada apa-apa yang boleh affect kita. Dan setiap kali stresor berlaku, otak kita ataupun defense akan membawa kita kembali kepada masa tertentu. Tetapi biasanya bila kita dapat satu rawatan walaupun daripada segi ubat-ubatan ataupun dengan psikologi, kita akan membina skill ataupun you strengthen yourself macam mana kita boleh mengatasi masalah-masalah tersebut. So you're not going back into that infant thing. Sometimes it can be a bit of a problem because bila orang nampak, kita nampak macam lain, orang akan rasa mengapa pula suara dia macam kanak-kanak. So with treatment, with proper psychological treatment, you have most probably learned proper ways. Kita memang mungkin telah pelajari cara yang terbaik untuk mengatasi masalah tersebut. Defense yang telah berlaku adalah dipanggil sebagai regression. R-E-G-R-E-S-S-I-O-N, regression. Maksudnya kita regress balik kepada masa kanak-kanak. Why? Most probably, well, I don't know the reason, but most probably that was the age where you felt you were most safe, where you had people around you, people who love you, people who could support you. So every time there was a stressor, a problem, your mind regresses to that age. But if it no longer happens, then I would say good, because you most probably have learned skills to overcome your problem, and the defense doesn't come in because the defense knows you can manage it. I hope I've explained why it happens. You're mute, I think. Yeah. Okay. Thank you Dr. Siva. So sekarang pun jam dah menunjukkan pukul 9.30 malam dan so far saya tak nampak soalan-soalan tambahan. Cumanya inilah daripada audience, dia kata sangat jelas, bagus dan menarik kuliah malam ni. Okay. Dia pun kata setuju, clear, siap dengan grafik. Excellent slides. Okay. Alright. Jadi saya berharap sangat pada malam ini kita dapat memberikan ilmu yang sebaiknya lah dan sepadatnya kepada audience kita pada malam ini. Okay. Yeah. Very interesting. Okay. Yeah. It is all a lot of praises. Thank you Dr. Siva for being here. You know. And then I hope that maybe the next time Jiwul adakan lagi this kind of talk, maybe we can invite you again, but maybe with a different topic or with a different focus topic. Jadi sebelum kita mengakhirkan kita punya talk pada malam ini, okay, sekejap, ada satu request. Lepas ni nak sesi dengan Dr. Siva kena sambung lagi. Okay. Alright, okay. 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 Apa tadi I nak cakap? Yeah, before kita end our session for tonight, Dr. Siva, do you have any last word to our audience? Maksudnya macam maybe some of the audience yang tengok our live tonight is a survivor. Okay, some of them might be a parents to a child who is currently abused. So how can they get help? I mean seek professional help, treatment, you know, macam mana? Sebab kita ada satu stigma. Kalau pergi hospital permai, kalau berjumpa dengan psychiatrist, jumpa dengan psikolog, jumpa dengan saya pun orang akan dia cakap stigma, saya gila. Jadi, yeah, I mean, please Dr. Siva. Saya rasa tak ada jawapan yang senang kerana saya rasa
tempat-tempat ataupun servis-servis tetap ada di seluruh Malaysia, lebih-lebih lagi di Johor. Tak kira di tempat kerajaan ataupun tempat swasta. Stigma tu perlu kita buang. Senang saya bercakap kerana saya mungkin tidak terlibat lagi. Tapi if I'm involved, I don't know whether I'll be stigmatized because I'm also an Asian, I'm also a Malaysian, you know. So stigma is an illness by itself, you know. But the services are there. You have to go and talk to someone. You don't have to jump in and talk to a psychiatrist. There are a lot of psychologists. Even a well-trained counsellor sudah cukup. Kalau kerajaan, tak perlulah kita pergi ke hospital Permai ataupun HSA Psychiatry Department. Kadang-kadang setengah-setengah orang takut juga nak stand dekat signboard hospital Permai. Tapi di setiap distrik, daerah ada psychological services. Kita ada pusat-pusat mental health yang disebutkan mentari. So some of the clinics have it. You can always walk in there. There are always doctors who will help. And I think kebanyakan KK dah pandai buat screening dah sekarang. Semua saya tengok buat screening. Lebih banyak screening daripada saya buat. So I rasa they are doing a very good job. But the thing is, nobody can help unless you walk in, unless you go and talk to someone. If you are a survivor, go talk. You know, it might help you because if you're keeping everything inside, it is not going to leave you. It is not going to leave you. It will creep up and catch you somewhere. Dia cuma menunggu masa. If you are a parent of a victim, or if you are a victim, you still need to go and talk to someone. Alright? So, mungkin nasihat saya kalau boleh adalah lupakan stigma. Kalau kita nak membantu, kita perlu berbincang hal ini. Kerana it can be overcome. You know, it can be overcome, but it must start by breaking that chain of stigma. So do that. Okay, thank you Dr. Siva. Thank you for your sharing tonight. That was very compact and simple and sangat-sangat senang untuk difahami. Jadi para audience pada malam ini, I hope that you can break the stigma. Okay, sebab you dah dengarkan all the slides yang Dr. Siva share tadi, and I hope that you can really understand from the perspective of the victim and we can stop judging the victim and stop blaming the victim. Alright? Okay. So before we end our talk pada malam ini, Dr. Siva, would you like to still stay ataupun you nak balik? I mean, you nak balik. You memang ada dekat rumah pun. Alright. Okay, you here. Okay, I'll be here. Okay, temankan I. Okay, so before kita habiskan our talk pada malam ini, macam biasalah, first I nak talk about jewel kebayaran before I talk about donation. Okay, untuk pengetahuan anda semua, jewel akan actually in affiliation with MWM. Yes, Pangkai Suan, you can keep the live video and watch. Yes, we will upload the live video and then you can watch it later. Alright, so for our audience, MWM, dia mengadakan satu event, the Kebayaran. Is a virtual run that will start on the 25th of November until 10 December. And then run ini, Jiwa will become the beneficiary, and some of the fees that you registered for this will be donated to Jiwa Malaysia. Okay, so I nak cakap sikit tentang this kebayaran. So the objective of the kebayaran is to support ending violence against women. Alright, so what forms of violence? There are physical, social and psychological. Okay, and then this is to provide Jiwa in getting aid, alright, so that we can
carry out our cases, our jiwa cases. Okay. You can either run, jog, walk, hike or count steps. Okay, with tracking apps. Tak kisah dia ada 4 distances, satu 16 km, satu 49 km, 96 km dan siapa yang runner yang paling hebat, you can run up to 145 km to be completed in 16 days. So ada 16 hari, kalau satu hari you nak jog for 1 km pun okay, you know, you jog, you run, you walk for the cause of ending violence against women. Please support Jewel and keep supporting our cause to end the violence against women, against children. Alright? Okay. So, yeah. Participant akan mendapat baju yang ala-ala kebaya. Ni bukan kebaya lah. It's like macam kalau you run kan, you akan ada baju run track tu, jersey. So the jersey will look like the kebaya jersey. Okay, kita ada long sleeve and short sleeve for men and women. So you akan dapat baju ni. Alright. Okay, mask is sold separately and then you boleh dapat discount, 25% discount to buy mask if you are interested. And then yang ini untuk participant raising more than RM600, you akan dapat 10% discount for 10 lucky person. That baju, okay, yang warna pink tu cantik sikit, ada simbol end violence against women. And then also ada watch for 3 lucky winner. Okay, yang highest amount charity raise lah, okay. And for this kebaya run, kalau okay, these are some of the jiwa work. Kalau you tengok projek membantu mendirikan rumah, and then for that baby yang kakak tu bawa baby, actually we help both the mother and the children to dapatkan surat beranak dan IC. So for your information, actually that mother masa dia melahirkan anak dia, she was ready to give the anak away, and then she was Malaysian tapi sebab dia tak ada surat beranak, okay, hospital cakap dia parti. So we got to know about the case and we help her to sort out her life, and alhamdulillah dah selesai. Dia sekarang dah ada birth certificate, kita cari dia punya waris semua. Memang banyak kos yang keluar lah. Certificate untuk dia, certificate untuk anak, supaya orang tak ingat dia anak orang Indon ke, macam mana ke, okay. So, you can register at www.mwm.my. Registration fee is RM50. Alright, so from that RM50, some of it will be donated to Jewel from the run. Okay, so I hope you really can support us on this kebaya run. Please go to Jewel page and then look for the kebaya run. And as usual, yes, these are also some of Jewel punya project, macam Tuesday with Saya Azmi, you know. And then yang ini kalau kita pergi ke sekolah, I jadi dia punya speaker and also some other speakers. And then, yep, okay. So yang ini adalah gabungan NGO wanita Johor. So not only Jewel tapi ada gabungan-gabungan NGO wanita lain jugalah. Kita teach children on sex education, macam Amazing Race, dia ada 12 checkpoints. So I was designated to be one of the facilitator in one of the checkpoints to teach them about jangan sentuh saya, sentuhan selamat, sentuhan tak selamat, you know. So these are all the things yang Jewel organize, tapi as you all know that this year kita semua telah diuji dengan pandemik MCO. So kita tak boleh keluar dan melakukan aktiviti. But luckily we can do this webinar, and thank you so much Dr. Siva for being one of our speaker tonight. Alright, but as you all know also, we are running out of funds because waktu pandemik ni the case is rising, okay. Child sexual abuse punya case rise, domestic violence punya case rise, depression punya case rise. Everything that is related to mental health punya case is on the rise, and
some of it jiwa keluarkan duit lah untuk bagi, untuk bagi people to either start their own business. Yang macam case yang bersertifikat tu, and also macam hari ni kita ada satu case yang we need to find shelter for the victim. Alright, so guys, please help to donate at Jewel CIMB Bank 8601567402 Pertubuhan Pergerakan Wanita Johor Project. So we really need your support, and with that, thank you for staying up until 9.45 to hear my briefing. And I will see you next week. Next week, kita akan bersama dengan Datin Dr. Sheila, pakar kanak-kanak Hospital Tunku Aziza, and she will be talking about understanding the teenagers. Jadi hopefully you guys can watch us and save the date again. Alright, save the date untuk belajar tentang teenagers, understanding the teenagers and their sexuality. Alright, okay. Thank you Dr. Siva temankan saya. Bye semua. Alright.